Ni 4 perfume baru yang aku tak pernah try tau. So nak try hari ni. Sekali. Siap. Okay, bau dia macam strong dekat permulaan tu. Tapi bila lama-lama dia macam makin lembut. Sedap lah. Tapi dia macam ujung-ujung dia soft. Dia macam kita kalau bilik air dia ada bau fresh yang macam sedap. Ni the next one. Laurentini. Nama dia bukan main lagi. Macam deep sikit bau dia. Tapi dia ada sweet dia. Macam Korean. Okay, next one. Sandra. Oh, okay. Yang ni bau dia memang agak strong. Manis dia tu sikit-sikit je. Yang ni sesuai kalau macam orang lelaki dia nak bau yang soft ataupun sweet tapi tak terlampau macam bau yang strong sangat. Maksudnya dia sesuai. Macam lelaki tu dia tak suka bau macam yang morsi tu bau kuat kan, strong. Tapi yang ni dia tengah-tengah. Sedap-sedap. Outdoor sesuai ni. Last one, orchid. Okay. Yang ni memang bau direct, memang bau bunga. Memang kita cium sekali tu okey, dah tahu dah memang bau bunga. Kalau kita pegang bunga yang ada kelopak tu, terus kita popek dia kan, macam bau yang keluar tu. Tapi tak tahulah bunga apa, bunga orchid kita bau. Gabungan ke-4 perfume. Okay. Dia ada yang menyelah lah. Yang menyelah tu rasanya yang last tadi tu, yang orchid tu dia macam lebih tinggi bau dia daripada yang lain. Overall sedap lah bau dia. Rasanya kalau saya beli 4 saya akan pakai 4 sekali pakai, memang sedap.